Banjir di Johor 99% pulih apabila hanya ada 3 PPS yang masih beroperasi sehingga awal pagi ini. PPS yang masih beroperasi itu kesemuanya di Muar dan Segamat yang sebelum ini teruk terjejas kerana banjir sejak 18 Disember. Aduan Pasir Berdamar Terence Naidu mendakwa dia tidak mengambil sebarang bentuk bahan terlarang. Mendakwa bukan seorang perokok, aduan DAP itu terkejut ketika dimaklumkan bahawa ujian air kencingnya positif dadah. Calon bagi menggantikan Tan Cheng Ho sebagai ketua jurulatih pasukan kebangsaan dijangka diputuskan selepas menerima laporan daripada Badan Siasatan Bebas Pasukan Harimau Malaya, kata Timbalan Presiden FAM Datuk Mohd Yusof Mahdi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.